Berikut paparan utama malam ini. Satu lagi jawatan timbalan Ketua Polis Negara mungkin diwujudkan. Kementerian Kesihatan sahkan satu kes JI di Sarawak. Jumlah dagangan bulan Mei cecah 153.3 bilion ringgit. Satu lagi jawatan timbalan Ketua Polis Negara perlu diwujudkan. Ia bertujuan meningkatkan kesiapsiagaan PDRM terutama dalam menangani ancaman keganasan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata keputusan akan dibuat dalam mesyuarat serancai polis tidak lama lagi. Personaliti yang akan dilantik jika ianya diluluskan oleh Suruhanjaya Pasukan Polis dan atas perkenan Duli Yang Maha Mulia, Yang Dipertuan Agong, atas nasihat Yang Amat Berhormat dan Menteri, maka pengesahan itu akan dilakukan atau sebaliknya. Selain itu, cadangan untuk mewujudkan semula Jabatan Anti Keganasan dalam PDRM juga dilihat boleh memperkukuh dan memperbesar keanggotaan dalam unit keganasan sedia ada bagi menangani ancaman keganasan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid merasmikan persidangan UMNO bahagian Batu Pahat, Johor. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri mengulas mengenai analisis yang disiarkan sebuah akhbar tempatan berbahasa Inggeris. Ancaman keganasan kini menjadi isu global yang perlu ditangani dengan lebih menyeluruh. Terdahulu dalam ucapan perasmian mesyuarat UMNO bahagian Batu Pahat, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memberi peringatan ini kepada ahli parti. Jangan terpedaya dengan analisis pembangkang, kononnya Barisan Nasional dan UMNO akan menang besar pada pilihan umum PRU 14. Mereka mengadakan beberapa kajian cara lambang melalui telefon dan hasilnya didedahkan kepada orang ramai. Kita tahu bahawa ianya dilakukan bukan untuk keteluslah tetapi untuk memperlihatkan bahawa seolah-olah di dalam kajian itu kalau pertandingan tiga penjuru diadakan bagi kawasan-kawasan yang majoritinya Melayu, maka UMNO dan Barisan Nasional masih boleh untuk memerintah negara kita. Tambah beliau, calon-calon yang bakal dipilih bertanding dalam PRU 14 bukan hanya berdasarkan ciri pasti menang tetapi juga disukai rakyat. Ini terbukti di Sungai Besar Selangor, Kuala Kangsar Perak dan Tanjung Datu Sarawak. Calon pilihan raya kecil yang dipilih bukannya berjawatan penting tetapi tetap memberi kemenangan besar. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid turut meminta pemimpin UMNO yang tidak terpilih sebagai calon PRU 14 agar terus setia dan komited dengan perjuangan UMNO. Kawalan keselamatan negara akan terus dipertingkat meskipun Indeks Keamanan Global GPI 2017 meletakkan Malaysia di tangga ke-29 negara paling aman di dunia. Tegas Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar, indeks berkenaan tidak boleh dijadikan alasan untuk PDRM merasa selesa. Lebih-lebih lagi dengan munculnya ancaman jenayah siber. Saya sebut tadi dalam hal-hal cyber security ini kita pun tak mau bercakap banyak. Kerana lagi banyak kita cakap, lagi banyak kita mendedahkan diri kita kepada attack. Jadi tetapi ketahuilah bahawa kita mengambil semua langkah-langkah dalam kita memastikan keselamatan sistem kita dan data kita. Tan Sri Khalid menyatakannya di Ibu Negara selepas majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Universiti Teknologi Malaysia UTM dengan PDRM. Ia membolehkan kerjasama lebih erat terutama dalam aspek pembelajaran dan pendidikan sains forensik di UTM. MOU itu juga mewujudkan program pertukaran staf dan penyelidik selain tawaran melanjutkan pengajian kepada warga PDRM di UTM.
Kementerian Kesihatan mengesahkan satu lagi kes jangkitan Japanese Encephalitis JE di Sarawak setakat ini. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata mangsa kanak-kanak lelaki berusia 7 tahun dari Taman Sentoria Kota Semerahan Kuching dimasukkan ke Hospital Umum Sarawak pada 25 Mei lalu. Kes tersebut didapati ada kaitan dengan gaya hidup masyarakat di kawasan berkenaan. Mangsa mengalami gejala demam, sakit kepala dan perubahan tingkah laku. Dia disahkan positif JE, hasil ujian cecair tulang belakang dan ujian darah. The Sarawak Health Department will take the public health measures to contain the thing and this is something which occurs from time to time in Sarawak because the peculiarity of the lifestyle of the people there. And we only got this report of this case yesterday. So we have put in the measures, triggered off the public health response to control it. And we will keep on reporting as to what an extent whether any new cases or it has been isolated to that one particular case. Datuk Seri Dr. Subramaniam bercakap kepada media selepas merasmikan simposium antarabangsa mengenai sakit pediatrik kali ke-11 di ibu negara. Kementerian Kesihatan sedang berunding dengan Kementerian Pendidikan untuk memperkenal ujian khas subjek Bahasa Melayu bagi graduan perubatan yang gagal kertas Bahasa Melayu SPM. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya, ia selaras keputusan Kabinet Rabu lalu menarik balik kelonggaran syarat kelayakan lulus Bahasa Melayu bagi lantikan kontrak pegawai perubatan grade UT41. Jelas beliau penting bagi doktor di negara ini boleh berkomunikasi dalam bahasa kebangsaan. Kabinet dah buat keputusan. Jadi kita ikutlah keputusan tu. Yang dah telah dilantik on contract yang tu dia ambil ada masa 4 tahun untuk mendapatkan lulus dalam bahasa Malaysia. Sekarang kita dah tengah berunding dengan KPM, Kementerian Pendidikan dan Pelajaran Malaysia untuk supaya mengadakan satu paper khas untuk bahasa saja. Tak payahlah dia ambil sampai 6 subjek. Ambil satu subjek bahasa cukup lah. Dia sibuk dengan kerja dia. Jadi diperlukan peluang untuk buat bahasa sahaja. Datuk Seri Dr. Hilmi ditemui media selepas menutup seminar orientasi Kolej Sains Kesihatan Bersekutu di Sungai Buloh, Selangor. Rabu lalu, Timbalan Perdana Menteri mengumumkan graduan perubatan perlu lulus Bahasa Melayu untuk dilantik sebagai doktor kontrak atau tetap di hospital awam. Ditanya mengenai wabak rabies, Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata ia kini terkawal. Kementerian Kesihatan telah mengambil langkah kawalan dan pencegahan melalui kerjasama dengan pihak veterinar selain giat menjalankan ceramah kesedaran berhubung bahayanya. Kita bekerjasama dengan pihak veterinari. Veterinari dia buat kerja dia, kita buat kerja kita. Kita bagi banyak lecture, banyak ceramah bagaimana nak menjaga kesihatan, bagaimana nak mencegah penyakit ini. Kita tahu tanda-tanda rabies. Ya. Dua daripada tiga kanak-kanak yang dijangkiti rabies telah meninggal dunia. Seorang lagi masih dirawat di unit rawatan rapi Hospital Umum Sarawak. Tindakan tegas akan dikenakan kepada pengusaha stesen minyak yang sengaja menutup awal premis pada malam Rabu lepas berbanding hari biasa dengan alasan minyak habis. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Sri Hamzah Zainuddin berkata tindakan itu membolehkan mereka dikenakan hukuman mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961. Bila saya dapat aduan daripada beberapa pengguna, kita telah pun buat investigation dan kita semalam saya dah bertemu dengan Persatuan Pengusaha Stesen dan minggu depan insyaAllah saya akan jumpa carikan-carikan minyak dan kita akan ambil tindakan kalau terbukti bahawa mereka melakukan pada saya company hoarding atau menyuruh produk dan tidak menjualkannya. Cantikkan. They will take action. They really do that. Ini adalah merupakan satu kesalahan.
Dato' Sri Hamzah ditemui selepas merasmikan Food Fiesta 2017 di Ibu Negara. Bila mengulas mengenai rungutan orang ramai berkaitan isu itu susulan kenaikan harga RON 95 dan RON 97 sebanyak 4 sen manakala harga resale pula naik 7 sen yang berkuat kuasa tengah malam Khamis. Momentum pertumbuhan ekonomi Malaysia yang kukuh pada separuh pertama tahun ini dijangka berterusan hingga separuh kedua 2017. Pakar ekonomi Tan Sri Ramanaratnam berpendapat pertumbuhan ekonomi dalam tempoh tersebut bakal disokong perbelanjaan swasta dan prestasi ekspor yang berdaya tahan. Second half, I think it will stabilize around this rate, maybe about 5%. 5% of the economic growth. Okay, Yeah. And that is encouraging, that is good. The private consumption exports have been rising. You see, our exchange rate has gone down, so it's easier. The exports prices are more relaxed and more competitive is the word. But others will adjust to it too. So this year, fine, we've done better than expected. It'll continue to do well. That's good. Tan Sri Ramon berkata pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK 5.6% pada suku pertama adalah di luar jangkaan kebanyakan penganalisis pasaran dan pihak industri. Pertumbuhan yang lebih tinggi itu disokong permintaan domestik yang bertambah kukuh khususnya perbelanjaan sektor swasta. Kedudukan ekonomi ini memberi sentimen positif kepada perniagaan tempatan sekaligus meningkatkan keyakinan pelabur asing terhadap Malaysia. Jumlah perdagangan Malaysia meningkat sebanyak 31.5% menjadi RM153.3 bilion pada Mei 2017 berbanding bulan yang sama tahun lalu. Ekspor pula meningkat 32.5% menjadi RM79.4 bilion manakala import naik 30.4% kepada RM73.91 bilion. Lebihan perdagangan berjumlah RM5.49 bilion bulan ke-235 berturut-turut ia direkodkan sejak November 1997. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dalam satu kenyataan, prestasi ekspor yang bertambah baik dicerminkan menerusi pertumbuhan positif ekspor barangan pembuatan yang meningkat sebanyak 32.7% menjadi RM66.61 bilion. Ekspor ke ASEAN kekal kukuh dan meningkat 34.1% kepada RM42.2 bilion dan menyumbang 27.5% daripada jumlah perdagangan Malaysia. Ia disokong peningkatan ekspor produk elektrik dan elektronik, produk petroleum, kimia dan produk kimia mesin, peralatan dan bahagian serta makanan diproses. Bagi tempoh Januari hingga Mei 2017, jumlah perdagangan berkembang sebanyak 25.4% kepada RM722.89 bilion. Ekspor naik 23.3% kepada RM377.96 bilion manakala import menokok 27.7% kepada RM344.93 bilion dan lebihan perdagangan jumlah RM33.03 bilion. Ikatan Persahabatan Malaysia-Singapura disemarakkan lagi dengan tema Cinta dan Muzik dalam program khas Muzika Extravaganza 2017. Ia dijayakan bersama RTM dan Mediacorp Singapura yang meneruskan kolaborasi untuk kali ke-11. Baik, pengacaranya Ivan Toh bersedia melaporkan dari Teater MES Mediacorp Singapura. Teruskan, Ivan Toh. Terima kasih Angkasa Puri dan salam dari Kota Singa. Ujian suara terakhir sedang berlangsung ketika ini. Pastinya sebentar saja lagi, kurang 30 minit lagi, kurang setengah jam saja lagi, Teater MES ini akan digamatkan dengan persembahan artis-artis hebat dua negara, Singapura dan Malaysia. Dari Singapura kita ada Iskandar Ismail, Sufi Rasik dan ramai lagi. Dan dari Malaysia kami bawakan Azharina, Eri, Andy Zakri, Syamil dan Izzah Lazim yang akan menyampaikan lagu-lagu bertemakan cinta pelbagai genre yang akan pastinya menghiburkan anda semua 9 malam nanti. Dan ini adalah Muzika Extravaganza 2017.
12 yang sudah memasuki edisi yang ke-11. Kolaborasi ulung antara dua badan penyiar Singapura dan Malaysia, iaitu RTM dan juga Mediacorp. Jadi saya bersama dengan pengarah projek Musika SL Perkasa 2017, Puan Samaria Ramilan, untuk venue kali ini, Puan. Musika Perkasa berada di tempat baru kami, Mediacorp Campus, di MES Theatre, di mana ini adalah kali pertama kita bersama di sini, dan kami akan amat gembira sekali dapat berkolaborasi dengan penerbitan RTM juga. Terima kasih juga sebagai tuan rumah kerana menerima kunjungan kami. Dan untuk tema tahun ini, pastinya ada keunikan dan kelainannya, cinta dan muzik untuk meraihkan persahabatan dua negara. Ya, tema cinta dan muzik amat universal kerana ia merupakan sebuah tema yang kami rasa memang ada kena-mengena dengan muzik. Jadi cinta bukan sahaja cinta kepada kekasih, cinta juga kepada manusia sejagat, kepada sahabat, kepada keluarga dan sebagainya. Dan lagu-lagu yang bertemakan cinta ini merupakan lagu-lagu hit daripada Malaysia dan Singapura dan dinyanyikan oleh artis-artis mapan dari kedua negara. Terima kasih kerana berikan kesempatan kerana kita akan bersiaran sebentar saja lagi. Terima kasih. Baiklah, itulah dia pastinya. Ini akan menggambarkan lagi malam Jumaat anda. Dan teruskan bersama kami 9 malam nanti di TV2. Dan bagi yang berada di Singapura menerusi saluran Suria Mediacorp, saya Ivan Goh akan mengemudikan rancangan ini bersama dengan rakan pengacara dari Singapura, Huda Ali. Jumpa 9 malam nanti. Baik, terima kasih Haiwan Toh yang segak bergaya dari Singapura pada malam ini. Syahril. Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS meminta DAP mengadakan sekali lagi pemilihan semula jawatankuasa tertinggi pusat CEC yang baru, yang sah dan telus bagi membolehkan perwakilan memilih 20 anggota CEC yang sah dan diiktiraf. Jelas Ketua Pengarah ROS, Datuk Muhammad Razin Abdullah, jabatan itu mendapati pelantikan 20 anggota CEC dan pemegang jawatan utama parti itu hasil pemilihan semula pada 29 September 2013 tidak sah dari segi undang-undang. Tambah beliau, pemilihan semula itu sepatutnya berdasarkan kepada senarai nama perwakilan yang berhak hadir dan mengundi pada pemilihan CEC DAP bertarikh 15 Disember 2012. Hanya anggota CEC yang sah dan diiktiraf saja boleh melantik pemegang utama yang sah mengikut Akta Pertubuhan 1966 dan Perlembagaan Parti DAP. Datuk Muhammad Razim memaklumkannya menerusi satu pernyataan media mengulas kenyataan timbalan Perdana Menteri baru-baru ini mengenai pertemuan dengan ROS berkaitan isu itu. Dua lelaki ditahan bagi membantu siasatan kes bunuh seorang peniaga barangan logam di hadapan sebuah bank di Taman Wawasan Parit Buntar semalam. Ketua Polis Daerah Kerian, Superintendent Omar Bahtiar Yaakob berkata, dua lelaki itu direman 7 hari bermula hari ini. Kedua-dua suspek itu masing-masing berumur 27 dan 28 tahun. Target utamanya untuk dia mencari mangsa orang yang berjoging. Tapi pada siasatan awal kami merasakan mungkin target untuk orang yang ingin meluangkan wang di bank yang berhampiran itulah. Jadi di sini saya menyuruhlah kepada mana-mana orang ramai yang berada di sekitar masa tu, kejadian tu, tampil kepada pihak polis bagi membantu pihak polis menjalankan siasatan. Hasil ujian air kencing mendapati kedua-dua suspek positif dadah jenis amfetamin serta mempunyai rekod lampau berkaitan curi dan dadah. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kerian. Dalam kejadian 6.30 pagi semalam, seorang peniaga barangan logam, Yap Ahkang, Yap Bakseng, 73 tahun, mati ditikam ketika cuba menyelamatkan isterinya, Tio Siok Gai, 67 tahun, daripada suspek yang cuba merabut rantai leher isterinya. Orang pada siasatan awal kami merasakan
Seorang guru didakwa di Mahkamah Session Kuantan atas tuduhan membuat, memiliki gambar serta video lucah dan memikat isteri orang untuk tujuan seks pada Mac lalu. Tertuduh Sad Ridwan Safar, 43 tahun dari Bandar Jengke Maran, Pahang, mengaku tidak bersalah selepas tuduhan dibacakan di hadapan Hakim Siti Aminah Ghazali. Tertuduh didakwa membuat dan memiliki 63 keping gambar dan 22 adegan video lucah yang disimpan dalam dua telefon bimbitnya di rumah beralamat Lorong Pandang Makmur 2, Kuantan pada 1 Mac lalu. Dia yang bertugas di sebuah sekolah rendah di Felda Jengke juga dituduh memiliki gambar dan video lucah di dalam telefon bimbitnya pada 17 Mac. Pendakwaan mengikut Seksyen 292-A Kanun Keseksaan, jika disabitkan kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 3 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Safri Duan yang sudah berkahwin dan mempunyai 3 anak turut dituduh memikat seorang penjawat awam yang juga isteri orang bagi tujuan lakukan hubungan seks. Pendakwaan ikut Seksyen 498 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Hakim Siti Aminah menetapkan ikat jamin RM15,000 bagi ketiga-tiga pertuduhan. Hakim turut memutuskan syarat tambahan iaitu tertuduh dilarang mengganggu mangsa atau membuat apa-apa sebaran gambar. Mahkamah menetapkan 1 Ogos untuk sebutan semula kes dan lantikan peguam. Malaysia menyarankan supaya kerjasama rangkaian pos antara negara-negara rantau Asia Pasifik diperkukuh bagi menyokong pertumbuhan pesat ekonomi digital. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Jalani Johari, ini kerana rangkaian pos merupakan infrastruktur strategik serta komponen penting. Tambah Datuk Jalani, lebih banyak pihak termasuk syarikat mikro, kecil dan sederhana dapat terlibat dalam aktiviti ekonomi digital selain memanfaatkan pengguna secara keseluruhannya. Beberapa langkah proaktif perlu diambil dalam memberikan dimensi baru kepada polisi obligasi pemberian perkhidmatan pos sejagat untuk memastikan perkhidmatan pos terus berdaya maju selari dengan tingkah laku pengguna dan kehendak pasaran. Datuk Jalani berkata demikian dalam satu kenyataan media sempena sesi plenary Kongres Pos Asia Pasifik 2017 di Tehran. Kongres Pos Asia Pasifik ke-12 berlangsung dari 3 hingga 6 Julai dan dihadiri 32 negara anggota pentadbiran Pos Asia Pasifik. Malaysia melalui Pos Malaysia dilantik semula sebagai anggota lembaga Pos Asia Pasifik untuk tempoh 4 tahun akan datang. Amerika Syarikat komited meningkatkan perdagangan dua hala dengan Malaysia meskipun tanpa perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA. Kerana itu, Wakil Perdagangan dari Amerika Syarikat akan mengadakan pertemuan dengan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri pertengahan bulan ini bagi membincangkan inisiatif dan untuk meningkatkan perdagangan antara kedua-dua negara. Menurut Duta Besar Amerika Syarikat ke Malaysia, Kamala Shirin Kahdir, pertemuan itu merupakan yang pertama diadakan di bawah pentadbiran Donald Trump yang bermula Januari lalu. We're going to be discussing the trade agenda going forward, issues related to the trade and economic relationship. This is the first such meeting in the Trump administration, so I think this is a very good opportunity for both sides to engage and seek out opportunities to move the relationship forward. We are having these bilateral consultations to see what progress we can make in the economic and trade relationship in the bilateral channel. Beliau ditemui media selepas mengadakan perbincangan meja bulat bersama wakil korporat dari Malaysia di Ibu Negara. Perjumpaan yang dianjurkan Institut Kepimpinan dan Strategi Asia asli itu dihadiri kira-kira 70 wakil korporat tempatan. Ia diadakan bertujuan membincangkan cabaran yang dihadapi sektor korporat dalam membantu mengukuhkan hubungan perdagangan Malaysia dan Amerika Syarikat. Hubungan diplomatik Malaysia-Belgium memuncak dengan kehadiran 300 delegasi negara itu yang diketuai Puteri Astrid di Kuala Lumpur pada November 2014. Misi tersebut berjaya memperkukuh kerjasama ekonomi antara kedua-dua negara melalui permeteraian 12 memorandum persefahaman antara syarikat Malaysia dan Belgium merangkumi pelbagai bidang.
Ikuti laporan khas sempena 60 tahun hubungan diplomatik Malaysia-Belgium yang disediakan wartawan Hazel Desmond. Duta Besar Belgium ke Malaysia, Daniel Darjen berkata hubungan antara Malaysia dan Belgium mula terjalin selepas negara mencapai kemerdekaan pada 1957. Pada awalnya, hubungan Malaysia-Belgium hanya melibatkan kerjasama bidang pendidikan. Namun memasuki abad ke-21, hubungan ekonomi antara kedua-dua negara menjadi semakin penting dan kini berada di peringkat tertinggi. Now we pass to another kind of relation. It's more, I would say, the development of economic relations. And that's, of course, our focus for now as Malaysia became a very important country in Asia and in ASEAN. And so to resume, I would say, yes, we have excellent relation. It was in 2014, a little bit after I came, the Princess Astrid, the sister of our king, took over from his brother the function to be at the head of this high-level economic mission. With the Princess Astrid and several ministers who also came, our Ministry of Foreign Affairs and Minister of Trade, so they have official contact with ministers, and that's a good way to cover both sides. Belgium merupakan satu daripada lima destinasi ekspor utama Malaysia ke Kesatuan Eropah bernilai RM79.8 bilion pada 2016. Hasil hubungan baik antara pemimpin tertinggi negara, hampir 50 syarikat Belgium berskala besar dan sederhana telah mewujudkan operasi di Malaysia. Majoritinya dalam sektor agro makanan berasaskan coklat, sektor kewangan dan insurans, teknologi bersih, penjagaan kesihatan dan penyelidikan 3D. Satu lagi pelaburan besar di Belgium melibatkan kilang perlombongan dan pengilangan batu kapur termoden yang telah beroperasi sepenuhnya hujung tahun lalu. Some have been established already since quite long time, but of course the fact that Malaysia has known in the last, let's say, 10 to 20 years, a growth rate, very dynamic rate of growth. So, of course, it has attracted companies to come here, but also the factor that Malaysia has a good ranking in terms of doing business. I think that we have achieved to be friendly nation and also to have regular contacts. And we developed our economic relation quite fast. Melangkah ke hadapan, Belgium berusaha untuk meningkatkan kehadirannya di Malaysia ke tahap lebih tinggi melalui industri pembuatan halal. Berikutan jumlah penduduk Islamnya yang bertambah, Belgium kini aktif menjalin kerjasama dalam industri makanan halal dan menjadikan Malaysia contoh terbaik untuk membangunkan perniagaan dan prosedur patuh persijilan halal. Risap Antarabangsa Bank Negara Malaysia BNM berjumlah $98.9 bilion bersamaan RM424.8 bilion pada 30 Jun 2017. Paras risap dalam dolar Amerika Syarikat terus meningkat, namun dalam ringgit risap menurun berikutan penambahan nilai unit tempatan pada suku kedua. Bank Negara Malaysia dalam satu kenyataan memaklumkan paras risap ini memadai untuk membiayai 7.9 bulan import tetangguh dan 1.1 kali hutang luar negara jangka pendek. Komponen utama risap antarabangsa adalah risap mata wang asing $92.5 bilion. Kedudukan risap dana kewangan antarabangsa IMF $0.8 bilion, hak pengeluaran khas SDR $1.1 bilion, emas $1.5 bilion dan aset risap lain $3 bilion. Baik, seperti biasa, segmen Jom Jalan-Jalan bersama Zarul Fahmi membawa ke lokasi menarik untuk dijadikan destinasi pilihan. Dan kali ini 3J berkesempatan singgah di Butik Resort Setiu. Dan menariknya, resort itu menggunakan konsep seni bina rumah Melayu tradisional Terengganu, dan kita saksikan. Alhamdulillah, sampai juga kita ke destinasi di Terapuri.
daripada luar nampak bangunan ni sangat cantik dan juga sangat sangat unik. Ada sesuatu yang menarik dekat sini. Apa kata kita masuk ke dalam kawasan ini, kita tengok apa yang menarik sebenarnya berada di kawasan ini. Saya nak kongsi sikit dengan anda, tahu tak? Bangunan kaunter pendaftaran ini sahaja telah pun berusia 250 tahun. Bangunan Rumah Warisan Melayu. Ini adalah tempat terbaik untuk anda merasai suasana ala-ala kampung. Tak kala kaki melangkah masuk ke Terapuri Heritage Village di Kampung Mangkuk Penarik Terengganu, terasa kembali ke zaman kegemilangan Melayu abad ke-17. Dengan dikelilingi pohon hijau, berhadapan pula dengan Laut Cina Selatan serta kewujudan hampir 30 buah rumah klasik Terengganu ini, pasti saja memukau hati sesiapa yang berkunjung di sini. Pengalaman saya berkunjung di Terapuri Heritage Village ini buat saya begitu teruja dengan kehebatan seni bina yang dicipta pada abad berkenaan. Menurut pemiliknya, Encik Alex, seni bina rumah-rumah yang ada di perkampungan ini dipengaruhi dengan seni bina Hindu, seni bina zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Patani dan juga seni bina yang berunsurkan Islam. Zaman sekarang ni memang susah nak jumpa rumah-rumah lama seperti ini. Tapi percayalah, kawasan penginapan yang berkonsepkan Rumah Warisan Melayu Terengganu ini adalah struktur asal yang berusia ratusan tahun yang telah pun dipasang kembali. Kawasan seluas 10 ekar ini menempatkan 30 unit rumah warisan Melayu yang telah pun wujud sejak abad ke-17. Dan yang lebih menarik dekat sini, kalau anda nak tahu, rumah-rumah asal ini, rumah Melayu ini dibina dengan tanpa menggunakan walau sebatang paku, hanya menggunakan tanggam dan juga pasak. Jom jalan-jalan meneroka destinasi menarik Malaysia. Sah 874 atlet negara akan beraksi pada sukan SEA-KL 2017. Giliran PKNS rehatkan sementara Ketua Jurulatih E. Elmarasan. Seramai 874 atlet negara akan beraksi dalam 51 acara daripada 38 jenis sukan di Sukan SEA Kuala Lumpur 2017 bagi merebut 405 pingat emas yang dipertandingkan. Jelas Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Tan Sri Tunku Imran Tuanku Jaafar, jumlah keseluruhan atlet dari Asia Tenggara yang akan menyertai Sukan SEA pada kali ini ialah 4,888 atlet dari 11 negara. This is not the biggest SEA Games ever. It's not. The biggest was in 2005 in the Philippines, in Manila, where they had 5,339 athletes. But for Malaysia and in Malaysia, it is our biggest ever SEA Games, and there will be 4,888 athletes that have been named by all the 11 countries.
Tambah beliau lagi, Thailand menjadi negara kedua menghantar atlet teramai iaitu 858 atlet, diikuti Indonesia 629 atlet. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN, Dato' Ahmad Syarpawi Ismail turut mengumumkan kontingen negara tidak akan menyertai 5 acara sukan iaitu renang 200 meter kuat kupu-kupu, acara olahraga lari 10,000 meter, lari berhalangan 3,000 meter wanita dan acara squash beregu jumbo lelaki dan wanita. Sementara itu, Majlis Olimpik Malaysia MOM mengesahkan penyertaan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin serta Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin pada Sukan SEA Kuala Lumpur 2017. Baginda Sultan Mizan akan mengambil bahagian dalam Sukan Equestrian acara Endurance di Terengganu International Park, Lembah Bidung, Terengganu. Baginda merupakan 4 equestrian terbaik negara yang berada dalam ranking dunia Persekutuan Equestrian Antarabangsa FEI. Persatuan Equestrian Malaysia EAM yakin acara endurance mampu meraih satu pingat emas apabila berkelebihan beraksi di hadapan penyokong tempatan. Good enough to be selected for an event in the SEA Games is available, is going to be make the time to train, and the National Sports Association and the individual team management of that association and team are happy, then I think we are happy. So in terms of the selection process, you know, that's, you know, the main thing that OCM wanted to see was that the process was done properly. Untuk rekod skuad negara meraih 2 pingat emas di Sukan SEA Myanmar 2013 dan pencapaian yang sama pada 2001 ketika Malaysia menjadi tuan rumah. Sementara itu, Khairi Jamaluddin akan beraksi dalam equestrian acara polo. Penampilan Khairi dalam Sukan SEA KL 2017 ini merupakan sejarah di mana beliau merupakan Menteri Kabinet pertama menyertai temasya sukan. Khairi layak secara merit berdasarkan pemilihan yang dibuat Persatuan Polo Diraja Malaysia RMPA. Malaysia merupakan penyandang juara dengan meraih emas pada 2 edisi Sukan SEA sebelum ini di Singapura pada tahun 1983 dan Bangkok pada 2007. Kejohanan memanah Piala Asia ranking dunia peringkat 3 Taiwan. Skuad memanah kompaun negara berjaya mara ke peringkat akhir selepas menewaskan Thailand dengan mencatat 233 mata berbalas 225 di separuh akhir acara kompaun lelaki berpasukan. Malaysia yang diwakili Muhammad Juwaidi Mazuki, pemenang 2 pingat emas Sukan SEA Singapura 2015, turun bergandingan dengan Zulfadli Ruslan dan Kin Lip Lee. Menanti Malaysia di final adalah skuad memanah tuan rumah Taiwan yang mara ke akhir selepas menang tipis ke atas India 233 mata berbalas 231. Manakala dalam satu lagi aksi final, pemanah negara Kin Lip Lee akan dijadual bertemu pemanah Iran Ismail Abadi bagi penentuan pingat emas acara kompaun individu akhir lelaki. Dan Zulfadli Ruslan bertemu pemanah Taiwan Chen Xiang Suan bagi perebutan pingat gangsa. Skuad bola sepak wanita Sukan SEA Kebangsaan mempunyai sasaran yang sangat realistik pada temasya dui tahunan itu dengan taruhan pingat gangsa. Ia berdasarkan prestasi semasa pasukan berkenaan semenjak dihimpunkan Januari lalu melalui 4 fasa kem. Pengurus pasukan bola sepak wanita kebangsaan Datuk Suraya Yaakob berkata melalui beberapa perlawanan dan latihan, skuadnya telah menunjukkan peningkatan ketara. Kita betul-betul harapan tinggi ni, bro. Kalau tidak, kita lepas semua. Ya? Jadi sebab banyak telah diberikan kepada pasukan dan kita percaya mereka boleh membawa pingat bronz ini kepada Malaysia. Malaysia, mereka juga turut mengadakan beberapa ujian lagi selepas ini termasuk bertemu skuad India yang merupakan medan terbaik sebelum beraksi di temasya sebenar. Dia berkata demikian selepas mengadakan tinjauan latihan pusat skuad kebangsaan itu di ibu negara. Bagi Ketua Jurulatih Muhammad Ashraf Abdullah, peningkatan ketara anak-anak buahnya dapat dilihat ketika menyertai kejohanan pembangunan bola sepak wanita di Singapura pada Februari lalu. Di Singapura itu ada 2-3 pasukan iaitu Bangladesh, Singapura dan Malaysia. Dan bila persembahan di sana itu, saya yakinkan mereka,
bahawa kita boleh kalau kita yakin dengan diri kita. Dan kita, baiknya sana tu kita menang kejohanan tu. Jadi dia memberi keyakinan yang sangat tinggi. Meskipun kali terakhir Malaysia memperolehi pingat adalah gangsa pada 1995 di Chiang Mai, Thailand, namun selepas 22 tahun sudah tiba masa Malaysia bangkit semula untuk kembali berada dalam landasan pasukan disegani. Seterusnya, kejohanan olahraga Asia ke-22 2017 Bhubaneswar, Odisha. Muhammad Irfan Syamsuddin terus mempamerkan prestasi konsisten. Berangkul pingat perak acara lempar cakra mencatat 60.96 meter. Apa yang mengagumkan, Irfan berjaya mengatasi tekanan dan cabaran atlet hebat Asia yang termasuk dari Iraq, Iran, India, Kuwait, Kazakhstan dan Arab Saudi. Irfan hanya tewas kepada atlet pilihan bertaraf dunia Ehsan Hadidi dari Iran yang mencatat 64.54 meter untuk pingat emas. Pingat gangsa milik atlet India Vikas Gowda mencatat 60.81 meter. Baik, seterusnya perkembangan sukan, skuad The Red Ants menerima tamparan hebat menjelang perlawanan kedua Piala Malaysia. Sabtu ini bertemu Felda United di Stadium Shah Alam apabila pengurusan pasukan serta merta mengambil tindakan merehatkan pengendali E. Elverson. Melalui kenyataan media yang dikeluarkan pengurusan PKNS FC, tugas jurulatih kini dipangku pembantu jurulatih Adam Abdullah sehingga ketua jurulatih baharu dikenal pasti kelak. Keputusan itu dibuat bagi memastikan skuad PKNS FC keluar dari zon penyingkiran ke Liga Premier dan kekal dalam saingan Liga Super musim 2018. Malah kelab turut meletakkan sasaran untuk layak ke peringkat suku akhir Piala Malaysia musim ini. E. Elverson yang mula mengemudi PKNS FC pada tahun 2015 berjaya membawa pasukan naik ke Liga Super 2017 setelah menduduki tangga kedua 100+ Liga Premier tahun 2016. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR komited dalam menyelesaikan urusan siasatan tempatan kali kedua persempadanan semula kawasan pilihan raya di Parlimen dan Dewan Undangan Negeri Selangor dalam tempoh yang ditetapkan Perlembagaan Persekutuan. Ini susulan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Rabu lalu tidak membenarkan permohonan Kerajaan Negeri Selangor menghalang SPR daripada meneruskan proses siasatan. Pengerusi SPR Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah dalam satu kenyataan media memaklumkan tidak timbul persoalan bahawa SPR akan menyerahkan laporan akhir kepada Perdana Menteri tanpa memasukkan negeri Selangor atau mana-mana negeri atau tidak mematuhi keputusan muktamad itu. Sekiranya tiada keputusan daripada mahkamah pun, SPR jelas beliau tidak akan menyerahkan laporan akhir kepada Perdana Menteri kerana proses siasatan tempatan belum diselesaikan sepenuhnya di Melaka dan Selangor. Dan kes yang makan kehakiman dimuktamadkan oleh mahkamah. Pada Disember lalu, SPR menangguhkan prosiding siasatan tempatan terhadap cadangan persempadanan semula di Selangor selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Kerajaan Selangor untuk menangguhkan siasatan itu. Kementerian Kesihatan mensasarkan semua hospital kerajaan di negara ini diisytiharkan sebagai hospital bebas kesakitan menjelang tahun 2020. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam yakin status itu mampu dicapai hasil perkembangan perubatan selain kemudahan infrastruktur berteknologi. Memandangkan negara belum mempunyai pakar di dalam bidang ini, tenaga mahir yang ada akan diberi latihan secara berterusan. Sekarang ada lebih kurang 10 sampai 12 hospital di seluruh negara yang kita sudah istiarkan sebagai hospital yang bebas daripada pain. Dan harapan kita untuk memperluaskan itu kepada hospital-hospital lain. Ini cuma boleh dibuat dengan mereka yang dengan tenaga kerja mahir. Beliau ditemui selepas merasmikan simposium antarabangsa mengenai kesakitan pediatrik kali ke-11 di ibu negara. Hospital Selayang Selangor, Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh Perak
Dan Hospital Putrajaya merupakan tiga hospital perintis projek tersebut yang bermula pada 2011. Konsep hospital bebas kesakitan menggalakkan perkhidmatan pembedahan secara rawatan harian apabila pesakit tidak perlu bermalam di hospital dan seterusnya mempercepatkan proses penyembuhan. Ia mengaplikasikan pendekatan multidisiplin semasa rawatan yang menggunakan pakai kaedah perubatan tradisional dan komplementari terutamanya akupuntur. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM menempatkan pasukan khas 12 anggota selama 3 tahun di Wuhan, China bagi memantau kemajuan projek pembinaan kapal misi pesisir LMS. Pasukan yang terdiri 7 pegawai dan 5 anggota lain-lain pangkat itu berlepas ke Wuhan petang esok. Menurut Panglima TLDM Tan Sri Ahmad Kamaruzaman Ahmad Badruddin, pasukan itu akan mengawasi kelicinan proses pemindahan teknologi dari China bagi memastikan rancangan membina LMS pada masa depan dapat dilaksanakan. Apabila kemampuan kerajaan ada ke sahab yang tertentu, maka kita berharap rancangan kita untuk mendapatkan membina 18 buah kapal little mission ship ini akan terhasil lah, mengikut kemampuan dan juga secara berperingkat. So untuk peringkat pertama ini adalah untuk 4 buah kapal. Beliau berkata demikian selepas majlis penghantaran pasukan projek LMS ke Wuhan di Ibu Negara. Selain anggota TLDM, pasukan ini turut disertai 9 jurutera bawah Naval Shipyard, Senyum Berhad BNS yang berpangkalan di Lumut Perak. Projek dengan kerjasama syarikat CSOC dari China akan membabitkan pembinaan 2 LMS di Wuhan dan 2 lagi di Lumut. Ia merupakan kontrak kerajaan yang paling cepat dimeterai dengan China dan melambangkan komitmen tinggi kepimpinan kedua-dua negara. Kapal LMS dijangka siap secara berperingkat mulai 2019 hingga 2021. Di Perak, seorang lelaki warga Indonesia dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Slim River atas 3 pertuduhan berkaitan Daesh. Rino Kaswara Kasmar, 34 tahun, didakwa menggalakkan keahlian menyokong ideologi serta memiliki bahan berkaitan kumpulan pengganas itu antara Mei hingga Jun lalu. Mengikut pertuduhan pertama, dia didakwa menggalakkan keahlian kumpulan pengganas Mujahidin Indonesia Timur dan Daesh melalui aplikasi Telegram. Kesalahan tersebut dilakukan di Medan Niaga, Jalan Pasar Slim River antara 2 Mei hingga 12 Jun lalu. Tertuduh juga didakwa memberi sokongan kepada kumpulan pengganas Daesh dengan berbaiah melalui aplikasi. Nama dan lokasi yang sama antara pukul 11.36 hingga 11.39 malam pada 2 Mei lalu. Bagi pertuduhan terakhir, tertuduh didakwa memiliki sebuah telefon bimbit yang mengandungi bahan berunsur perbuatan keganasan berkaitan kumpulan pengganas Daesh. Telefon bimbit tersebut berada dalam milikan tertuduh kira-kira pukul 12.45 tengah hari di Bazar Majlis Daerah Tanjung Malim, Jalan Pasar Slim River pada 12 Jun lalu. Bagaimanapun, setelah dibaca semua pertuduhan di hadapan Magistrate Intan Nurul Farina, Zainal Abidin, tiada sebarang pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Pertuduhan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Shalia Ain Zainuddin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Sebutan semula kes ditetapkan 7 Ogos ini sementara menunggu kebenaran untuk memindahkan kes tersebut ke Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Ketua Hakim Negara Tan Sri Mat Rauf bin Sharif dilantik sebagai hakim tambahan bagi Mahkamah Persekutuan untuk tempoh 3 tahun mulai 4 Ogos 2017. Manakala Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Zulkifli Ahmad Makidudin dilantik sebagai hakim tambahan bagi Mahkamah Persekutuan untuk tempoh 2 tahun mulai 28 September 2017. Perkara tersebut dimaklumkan Pejabat Perdana Menteri dalam satu kenyataan media. Pelantikan kedua-dua mereka adalah di bawah fasal kurungan 1A perkara 122B Perlembagaan Persekutuan dan diperkenankan Seri Perdeka Baginda Yang di-Pertuan Agong atas nasihat Perdana Menteri dan selepas berunding dengan Majlis Raja-Raja yang bersidang pada 24 dan 25 Mei 2017. Kenyataan tersebut juga memaklumkan pelantikan Tan Sri Mat Rauf, Mat Raus dan
Tan Sri Zulkifli sebagai hakim tambahan Mahkamah Persekutuan itu setelah masing-masing mencapai umur 66 tahun dan 6 bulan adalah atas cadangan dan nasihat Ketua Hakim Negara ketika itu Tun Arifin Zakaria kepada Yang di-Pertuan Agong pada 30 Mac 2017 sebelum Ketua Hakim Negara itu bersara. Keputusan-keputusan dan cara-cara di atas adalah selaras dengan peruntukan-peruntukan di dalam Perlembagaan Persekutuan sekarang. Walaubagaimanapun, Kerajaan Malaysia sedang menimbangkan pembentangan cadangan di Parlimen untuk pindaan perkara 125 Perlembagaan Persekutuan untuk meningkatkan umur persaraan bagi hakim-hakim Mahkamah Apex kepada 70 tahun. Ini adalah selaras dengan amalan dan jurisprudence Commonwealth dan antarabangsa. Baik, Nasional 8 berakhir di sini. Baik, Stimuni, percaya tak sebenarnya ada seorang lelaki wajah dan gayanya mirip seperti pelawak terkenal Mr. Bean di negara kita? Sebenarnya, kalau saya bercerita, para pelajar di sebuah sekolah di Miri terpegun dengan kehadiran seorang lelaki yang bernama Faikir Luari yang wajahnya seiras Mr. Bean. Jadi, sama-sama kita saksikan.